Test mic, test 1, 2, check, check, check mic. Ma, ini dia aroma sungke. Bersama saya Yusuf dan partner saya Shira. Ini dia hashtag kita apa, Shira? Apa Shira? Hashtag aku lupa. Kita. Aku lupa. Apalah kau ni? Hashtag. Girl, you just killed the vibe, girl. Come on, man. Hashtag. Kami nyumai, kita nyumai jua. Aroma sungke, everybody. Yes. As usual, every episode we're going to cook 3 dishes, one main dish, one dessert, and of course another one for as an appetizer or a side dish. And bersama dengan tetamu jemputan kita. Kalau penonton-penonton TVX ingat lagi, dia ni kita pernah jemput juga sebelum ini dan sengaja beliau meninggalkan. No, beliau bukan meninggalkan. Khazanah kamu ini. Kamu meminjamnya. Aku sengaja meninggal, mengambil supaya dia datang semula untuk mengambil hartanah beliau. Hartanah kamu. Kita panggil semula ke studio Aroma Sungke. Kuda Belang. Wan Alek. Belum masuk. Belum masuk kamera. Sini. Okay, apa khabar Shira? Apa khabar Yusuf? Kenapa Yusuf terkejut dah? Just hairan. Dia hairan melihat kuda belang. Kuda belang. Selalu dia kalau saya pergi pasar, saya makan harimau menangis. Kali ini kuda makan harimau pula. Kuda sudah makan harimau. Ini saya kembalikan topimu. Terima kasih Shira. Selayaknya andalah yang memakainya. Okay? Okay. Oh, kantoi dalamnya. Tidak ada. Tidak ada. Dia dalam. Itu semua ada LED di dalamnya. Okay. Okay. So, okay. Saya tak sabar sebenarnya. Hari ini masak tiga. Hari ini masak tiga juga. Tiga juga? Ya, tiga. Tak ada potong juga. Kacang lagi? Tak ada potong kacang. I hate you. Hiris, hiris. Tidak, tidak. Kita tak nak lebih ramai wanita terhiris hatinya. Aduh. Okay. Kita mulakan aroma sungai kita dengan sajian yang pertama iaitu nasi goreng. Corn beef. Ui, sedap. Okay, last time you have introduced everything. But now I want you to do in English. Okay. Okay. Bahasa Inggeris. Let's go. Wan Alif. The first is... Boleh hidup baunya untuk lebih mengenal pasti. What is it? Okay, kita BM bagi first. BM first. Apa ini? Kita bagi pilihan. Okay. Halia. ada ceri pula. Ni bawang kot. Bawang halia. Bawang lah. What is bawang in English? Bawang lah. Lambat betul. No. Udah cukup. Sudah cukup. Banyak kali pula dia ni hidup. Kau ni kenapa? Okay, ini? Seterusnya. Ni daging. Corn beef. Corn beef Ya, kita kena buat nasi goreng corn beef. Okay. Ya Allah, tolonglah daku. Yang ni nasi, yang ni carrot, and then chili. Grinded chili. Apa ni? Chili kisah. Yes. Chili kisah. Jangan dicium kat mata. Jangan dicium kau sedap. Terbalik mata kau. Terbalik mata kau. Kau cium chili. Okay. Seterusnya, boleh hidup aku? Ya apa ni? Nah, kalau dilihat begitu saja di apa ni, dia susah sikit. This kuas kot, halia kot. It should be halia. Halia. Oh, halia. Halia? Halia. No. Hah? No. What? You guys guessed wrong. This is... Ini bawang putih. No, this is bawang merah. Besar. Bawang besar yang sudah dikisar, di blend. This is bawang putih. Ya, bawang putih. Penambah rasa. Penambah rasa untuk mencukupkan rasa makanan kita. Tak payah dihidu. Tak payah dihidu. Itu semua ya. Okey. Itu saja. Pernah masak nasi goreng tak? Pernah. Nasi goreng kampung. Ya, nasi goreng kampung. Tapi ini nasi goreng corn beef. Macam biasa saja cara masakannya. Betul? Hanya letakkan corn beef. Siap. Okey, kita masukkan minyak secukup rasa. Ya. Minyak. Kalau tuan-tuan apa buat... Wait, godkah minyak secukup rasa? Secukup rasa kita. Bukan secukup rasa. Minyak ni. Kalau kita nak rasa dia berminyak, letak banyak. Kalau kita... Rasa minyak. Cukup, secukup rasa. My friend. Apa? Jadi yang salah. Okay. Banyak sikit lagi. Wow, Shira. I'm sorry, but I don't notice your makeup. Ya ke?
Okay. Kalau apa? Anda penonton di rumah, bagi zoom in sikit muka dia sekarang. Ni, ni, ni. Jangan okay. terlalu dekat. Jangan nah, terlalu. Tengok sini, orang menyumbung pink je. Ya, dia kita. Kena ada semangat dalam masakan ni. Sebab pagi tadi, Shira datang je. Make up adalah untuk motivasi seorang perempuan. Okey. Teruskan. Kita masukkan. Kita masukkan bahan bawang tadi. Kisar dulu. Bawang apa tadi? Dulu. Ya, bawang. Bawang besar. Ya Allah, bawang besar yang sudah di blend. Masukkan bawang kecil. Bawang kecil. Bawang putih. Bawang juga. Kenapa tak guna, tuan-tuan dan puan-puan? Kenapa kita tak guna bawang merah? Kenapa kita tak guna bawang merah? Ha. Ha, ni saya nak pecahkan rahsia. Okey, ambil pen, ambil buku. Ha. Sebab apa? Hai, apa? Kalau bawang merah berjumpa dengan bawang putih, ya? Mesti bergaduh. Kita boleh masukkan. Masukkan. Oh, dia apa? Dia manas ke? Manas ke? Kamu ni. Aduh, kamu manas ni. Manas ke? Nanti saya paluk nanti. Jangan paluk. Sebab tak okay, mungkin kita sebab dia mancit sikit. Tadi. Ha? Kita percik, kita naikkan sikit suhu. Okey. Sebab kita nak masakkan. Nah, kita nak masakkan corn beef tersebut. Oh, corn beef belum masak. Dah, dia dah, dia masak, dah masak dah. Dia okay. tak sepenuhnya masak. Ah, okey, jadi seterusnya? Boleh. Masakkan dulu. Masakkan dulu. Okey. Okey. Ha, ya jujur. Selain pada corn beef ni, we can masukkan sedikit ini? Half. Nanti half kita buat garnish. Okey. Tengok macam besar sangat je api. Tangan dia. Okey, saya tolong. Bismillah. Jarang kuda belang masak. Carrot ni ada sebab kuda belang ada. Sebab ini makanan saya. Okey. Okey, boleh masukkan nasi dah. Masukkan nasi dah. Beras ni terpulanglah nak guna beras apa, beras basmati ke apa. Tips paling penting kalau anda tak pernah goreng nasi, jangan guna nasi yang fresh. Guna fresh. Overnight rice. Oh. Yang dah habis. Nasi yang semalaman. Semalaman. Letak semua. Boleh je pakai nasi yang baru masak tapi starch tu dia belum set lagi. Okey, saya letak penambah rasa. Penambah rasa. Sekejap. Agar rasa dia cukup. Cukup rasa. Nok juga sebut tu. Oh, dolek kau cakaplah. Okey, seterusnya. Tapi kalau Yusof ke Wan Alif ke kalau nak goreng nasi, akan letak telur ke tak? Yes. Saya kena letak telur. I will. Aku nak bertelur pun kena letak telur. Wow. Apa tu? Sebenarnya telur ni fungsi dia kacau dulu. Mana telur? Ada tak ada? Oh, tu tanya sahaja. Oh. Kerana kalau nasi goreng kan last sekali orang akan masukkan telur. Tujuannya adalah untuk keringkan nasi tersebut. Yang ni tak perlu kita nak masak nasi goreng corn beef sahaja. Done. We gonna plate it. Okay, we plate it and then we're gonna garnish it with a little carrot. Yeah, betul. And we'll see you in a bit. Tuan-tuan dan puan-puan, memperkenalkan Wan Alif Kuda Belang Nasi Goreng Corn Beef. Panjang betul nama menu. Wow, nasi goreng corn beef. Bukan nasi goreng kuda belang. Kalau kuda belang ambil sini, Pak. Butuh letak sini. Okey, dah siap pun. Dah siap. Tadi kita dah garnish sikit dengan carrots. Dan juga. And some chilies and some daun soup as well to make it pop. Like it's hot, bro. Like it's hot. Apa kau cakap? Alright, second dish. Right after this, only on Aroma Sungkae. Mr. Golden Sun, okay, tuan-tuan, kita kembali untuk Aroma Sungkae. Hashtag Kami Yumai. Kita bang Yumai juga. Yume kan Yumai? Yumai. Ya, bukan Ume.
Bulan puasa tu macam-macam melintas. Macam-macam jadi makanan. Ah. Masih lagi bersama dengan Wan Alif, seorang pengurus majlis. Pengurus majlis. Pengacara. Ya, pernah juga mengacarakan. Macam-macam. Model. Model baju belang. Model lah. Lepas ni kita akan berkenalan lebih lanjut lagi nak tanya apa perancangan-perancangan Wan Alif. Tapi buat masa ni kita nak perkenalkan bahan-bahan untuk sajian kita yang kedua. Iaitu sambal ikan lumis. Lumik salai. Okay. Kita menggunakan lumik salai. Kalau Semenanjung, lumik apa? Lumi. Sebab kebanyakannya ikan ini kebanyakan boleh didapati di Sarawak lah. Lumik. Memang nama dia lumik. Dia tak dapat di bahasa Semenanjung kan. The fish is before it is what do you call salai? Salai in English again? Salai. Dry. Smoke. Before the fish is smoked, the fish is actually it has a lot of bones, but the bones are very soft. Yeah, dia dah jadi soft lah sebab dia dah disalai kan. Usually lumik we make it into soup or we fry it. But this time we're going to use smoked lumik to create our sambal. Selain pada soup tu Yusuf. Cucur. Cucur lumik. Come through. Dia rasa macam lumik when you season it with just dia rasa ayam. Dia rasa ayam goreng. The texture is so sedap. Cubalah tuan-tuan puan-puan di rumah. My friends in West Malaysia or maybe Sabah don't have ka. Maybe if you have, good for you Sabah. I don't know whether you have lumik or not. But my friends in West Malaysia, if you're not familiar with this fish, come to Sarawak, try it. But this fish is also very seasonal. Liv, silakan. Cetaka, apa nak letak dia dulu? Okay, kita letak yang semestinya. Kalau kita nak mulakan sesuatu, kita letak bawang kau mana? Mana bawang? Bawang? Syirah ni pada zebra pula. Lah. Saya ni zebra boleh menghidu. Okey, kita letak bawang putih dulu. Bawang putih. Kecilkan sikit tu, bang. Kecilkan sikit. Ya Allah. Kecilkan. Kecilkan. Okey. Bawang merah ya. Bawang merah. Lepas tu bawang putih. Ini tak kisah kalau dia orang. Saya tolong. Okey. Hujung-hujung tu ambil. Hujung ambil tak boleh membazir. Membazir amalan. Ini sudah disukat ni semua ni. Okey, lepas tu. Letak. Bawang besar yang sudah dipotong dadu, dicincang-cincang halus. Okey. Kita pastikan dia naik bau, pecah minyak. Tunggu dia naik bau dulu. Okay. Aroma sungai tahun lepas, naik minyak, pecah minyak, naik bau. Saya ingatlah. Episod dengan awak pula kita belajar mati awas. Meaning you cook the beef and with all the aromatics until it absorbs the flavor. Saya cuba dah menu tu Yusuf. Sedap. Sedap kan? Wow. Kita buka puasa sama-sama hari tu daging singgang kan? Daging singgang. Tapi masa kita tu masa masih belum boleh makan. Saya cuba kat rumah. Kita kan sungkir sama-sama hari tu. Awak ni lupa pula. Lupa pula dia. Ya kan? Sama. Biasalah kuda ni pun dah lupa. Kuda ingat apa je? Kuda ingat rumput je nak makan. Nak makan je dia. Okay, yang ni kita tunggu dia pecah minyak. Pecah minyak dia tu. Gaul-gaulkan. Supaya dia tak hangus. Okay. Lepas tu kita masuk ke dududi. Dududi. Okay, kita akan masukkan. Belum lagi, kita kena masak. Masakkan lagi. Elok-elok dia punya cili kisar tu. Kalau tidak, sakit perut. Kalau dia mantap. Mantap? Kalau dia mantap, mentah. Kalau dia mentah, sakit perut. Kalau dia masih mentah, sakit perut. Maklumlah. Wan Alif ceritalah apa yang dilakukan oleh Wan Alif sekarang ini selain dengan kerja hakikinya iaitu menguruskan majlis, pergi hosting, MC dan sebagainya. Apa juga lain? Saya ni selain daripada membuat pengurusan majlis dan pengurusan talent-talent ni, saya juga buat podcast. Podcast belia. Saya sedang bersama dengan kita punya producer ni juga. Tapi, janganlah beritahu orang. Tapi kena bagi tahu sebab tu adalah
talent anak Sarawak. Ya, kita nak banggakan anak Sarawak. Kita ni macam-macam talent sebenarnya dia ada. Oh. Ha, dan di di apa di kampung saya ada buka satu restoran lah. Buka je restoran masak tak ada. Tak tak podcast tu dah dibuat, tengah buat atau akan buat? Baik bulan puasa ni dah bulan puasa kan? Dia dah buat. Dah dibuat. Oh. Dah dibuat. Dibuat cerita. Dan dia akan diudarakan lah. If you don't have access to smoke lumet, you can try smoke tahai as well. Yeah. Ikan tahai. Oh, ikan tahai. Ikan tahai. Itu memang selalu. Kalau kat Sarawak, antara lauknya ialah tahai dan ikan. Dibuat sambal. Eh, another way to use ikan lumet kan, is to put it inside lempah singgang asam Dayak. Singgang kan? Eh, no, dia masak singgang juga. Daging. Singgang asam pun boleh juga masak. Oh, yeah. Ya, asam pedas. Asam pedas, ya, asam pedas lah. Tak silap-silap ada nama dia singgang. Dia macam-macam lah, banyak lah caranya. Saya dekat KL tu memang order singgang-singgang. Suka makan. Tapi tak adalah jumpa lumi-lumi ni. Okay, I think it's almost done. I'm gonna cook it maybe just a minute or two and then we're gonna plate it right away. Dah don't masak you go ni. Anyway. Hop. Hop. Why? A. S. Yes. Apa makanan kita sudah siap lah. Sambal lumek salai. Sudah pun siap. It smells so good. Sedap. Kuat bau salai tu. Because of the smokiness of the ikan lumek. Apa rasanya itu? Masin. Hei, kau siap puasan. Agak-agak lah. Rasanya cukup. InsyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah cukup. Okay, inilah come dia. Man, we've done so many episodes. We can agak-agak how it tastes like already. Yeah. You know what I'm saying? Siapa? Come through, man. Okay. Next dish. What are we cooking? All will be revealed, man, right after this only on Aroma Sungai. Bertemu kembali lagi dalam Aroma Sungai. Tadi kita dah malah sambal, malah sambal. Sambal apa? Sambal lumek salai. Lumek salai. Sekarang ini kita nak buat apa? Kita nak buat sebut betul-betul lah. Puding jagung. Saya takut dia salah sebut tadi. Itulah. Tadi saya risau sangat takut. Okay. What do we need to do? Adakah ini kali pertama? Memang kali pertama. Sentiasa yang pertama kali. Memang. Sebab saya suka makannya. Nak membuatnya. Ya Allah. Punyalah malas. Wan Alif ni seorangnya busy. Tapi I rasa Wan Alif dia malas memasak je. Taklah. Saya rajin. Rajin. Yeah. Kalau tak rajin, tak membesar macam ni. Tak, you rajin makan. Tak rajin masak. Tapi rajin bekerja juga untuk cari duit untuk makan juga. Betul. Dia banyak job ni. Okay, kita nak mulakan. Nak buat puding jagung kita. Dah mulakan. Okay, ini kita nak masak puding jagung. Jadi semestinya kita ada? Semestinya kita ada jagung. Tapi jagung bukan berkrim. Sebarang jagung. Jagung boleh kita makan. Belum lagi. Dimakan. Jagung krim. Berkrim. Oi. Di dalam krim. Corn. Yeah. The one that you can get in can. Those things. It doesn't matter the brand lah, as long as it's creamy. Okay? Yeah, betul. Yeah. And we have tepung custard as well. Which one is tepung custard? Now I'm confused. Custard should be this. Tepung jagung. This one is? Susu. Segar. Susu sejar. Sejar. Susu cair. Bukan susu segar? Bukan. Tidak ini? Berapa segar. Okay, ini? Santan. Aduh. Kenapa? Muda. Adik manis saya pun suka. Dia bersaja di sini. Come on, let's go. Okay, untuk bahan-bahannya kita akan kisar. Yes. Sebelum kita letakkan ke atas dapur. Okay, kita buka dulu pengisar. Buka pengisarnya. Okay, boleh letakkan bahan-bahannya semuanya. Jagung. Letak jagung. Jagung terlebih dahulu. Yeah. Ambilkan sudu. Ambil sudu. Nah. Okay, kita letak jagung dulu. Masukkan jagung berkrim.
Dia kena jagung berkrim tau, bukan jagung dalam tin yang biasa tu. Yang biji tu? Ya, yeah, dia kena berkrim. Okay, masukkan seterusnya semua kecuali mentega. Mentega. Kita masukkan. Okay, masukkan. Tepung. Kau tak nak? Kau tak nak masuk ke tepung? Masuk lagi. Ya Allah. Ya pun tak nak kerja Kau jangan. Kau kena kerja. Tepung. Tepung. Jagung. Jagung. Tepung jagung masukkan ni kena letak sebab apa? Pada jagung. Dia kena jumpa family dia. Okey. Okey. Lepas tu kita letakkan. Tak, masa di jagung tu kehidupan dia sebelum. Ya. Yeah. Sebelum dia kena belen. Kena siksa lepas ni. Okey. Okay. Letak gula. Gula. Yeah, wait. Oi. Dia letak susu. Tak apa. Wah. Putuslah kaki nanti. Okey. Terus ya. Kita letak susu. Sejam. Slow-slow Jangan. Bismillah. Gopoh. Okey. Begitulah Wan Alif sepatutnya. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita letak santan kelapa. Muda. Mana ada muda santan ni? Habis tu? Santan kelapa tua. Santan kelapa tua. Yang lemak boleh dia. Masukkan semua. Kecuali? Kecuali? Mentega. Majorin atau mentega ni kita letak dudi ya. Dudi ya. Baik, Syira. Ya. Please do the honor of blending everything together. Sudah buka? Sudah. Okay. Bismillah. Kita bisa sampailah jagung tersebut lumat. Okay, kita tuang dalam ni. Masak lagi. Barulah kita. Kita kena masak bahan-bahan tu nanti sakit perut nanti. Kita mesti masakkan santan dan juga susu. Letak dalam peti sejuk terus ke apa. Kikis susu. Oh, baiklah. Kikis. Jadi tuan-tuan dan perempuan, jangan apabila memasakkan bahan-bahan ni, jangan guna temperature yang terlalu tinggi. Nanti hangit semua. Sayang. Dan kena sentiasa kacau-kacaukan, aduk-adukkan. Betul. Gaul-gaulkan. Santan kan macam dalam mana pula ni? Dalam ais kacang pun kita tak masak pun. Sebagai topping. Tapi dia bagi sikit je. Tapi ni sebab kita nak gabungkan, nak masakkan sedikit. So that dia sekata. Betul, Syira. Seia. Seia, sekata. Sehati. Jiwa. Menghadapi cabaran. Teruskan. Kami setia. Tak boleh, nanti lambat kahwin. Di dapur tak boleh nyanyi, nanti lambat kahwin. Masih applicable ke? Itu tips zaman itu mitos. Mitos lah. Okay. Kita boleh masukkan. Padamkan api. Masukkan dia. Adunan puding kita ke dalam loyang. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga berjaya. Bau jagung lah. Memang dah jagung. Ya, kuat baunya. Selain jagung, apa juga? Boleh. Kita puding laici, boleh? Oh, laici. Ya, kita perlu blend lah macam tadi juga. Blendkan dengan susu. Apa lagi, Syira? Puding kopi pun boleh. Saya rasa macam antara buah yang orang jarang gunakan untuk buat benda adalah papaya, betik. Oh, papaya. Kan betik jarang kan? Tapi because maybe papaya doesn't have a strong flavor. But papaya is very, very kopi healthy. Kopi pun boleh juga, kopi. Kita pernah buat. Oh, you buat dekat rumah. Ya, orang pernah. Tapi kopi, dia kena pada adjust kepahitan lah. Sebab kopi tu yang pahitnya ialah kau pilih dia daripada aku. Bila dia pilih dia daripada aku. Orang cuba. Tapi kalau kopi tu dia letak gula, tak ada muji kopinya. Gulanya kopi juga dia puji. Tapi kalau tak letak gula tu, sangat pahit. Ranah dia punya kopi. Ya, kena ada sentiasa ada kemanisan dalam kehidupan kita. Okay. Ladies and gentlemen, it's ready. So we're gonna put it into the fridge now and let it cool for a bit. Then we'll be back with the plated pudding jagung. Pudding jagung. Makanan sudah ready. Ada makan berwek. Ada Salah, saya belakang. Terbalik pula dia. Okay. 3 hidangan sudah pun siap. Yang pertamanya,
Kita ada sambal ikan lume. Salai. Salai. Oh, salai lupa. Okey. Seterusnya nasi goreng kornis. Yes. Dan juga puding jagung. Dan saya ingin menambah satu ya. Yeah. Jika anda inginlah. Ingin dia lebih berkrim. Itu terpulanglah. Terpulang pada diri sendiri. Ya, betul. Nak letak, nak lemak berkrim lagi. Nak letak. Lemak berkrim lagi kerana boleh makan dengan jagung berkrim tadi. Okay, ucapkan terima kasih. Dua episode bersama dengan Wan Alif. Wan Alif dah. Terima kasih. Terima kasih kerana menyediakan studio kami, kitchen kami dengan perangai dan latar kau. Selamat puasa semua. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana sudi menonton kami di Aromas Sungke. Kami Enuma, kita Enuma Dua. I'm Yusuf Chukri. Kami Syirah Mumansur. Dan kami Wan Alif Al Idris. Wow, bye-bye. Zahia. Dadah lah tu nanti. Dia tak ada tekstur pula. Ni apa? Pi ni apa? Pause. Aku boleh. Pause, you know pause? Ya Allah. Te.